Number. Zero. Zero. Soon. One. One. Nung. Two. Two. Song. Three. Three. Sam. Four. Four. C. Five. Five. Ha. Six. Six. Hook. Seven. Seven. Dead. Eight. Eight. Bad. Nine. Nine. Cow. Ten. Ten. Sip. Eleven. Eleven. Sip it. Twelve. Twelve. Song. Thirteen. Thirteen. Sip Sam. 14. 14. 14. 15. 15. 15. Sixteen. Sixteen. Sip hook. Seventeen. Seventeen. Sip jet. 18. 18. Sip bad.
19 19 19 20 20 20 21 21 21 22 22 22 23 23 23 24 24 24 25 25 26 26 26 27 27 27 28 28 28 29 29 29 30 30 30 31 31 31 32 32 32 33 33 33 34 34 34 35 35 36 36 36 37 37 37
38 39 40 40 41 41 42 43 44 45 46 47 48 49 49 50 50 50